Saya dah minta bulan-bulan Mesir pada 28 hari bulan 4. Waktu tu jam dalam 7 suku. Saya dah ingat saya dah ingat tempat tu dah aman. Jadi saya pun ambil kesempatan tu nak relax kan. Saya beli ais krim pada tu. Tengok dia pun main polis tu main apa provokasi. Saya pun lari masuk dalam hotel. Dia pun tarik baju saya, tarik baju saya, heret saya keluar, koyak baju habis sampai baju saya. Baju saya semua tak ada apa, tak pakai baju awak tu. Lepas tu, mereka heret-heret, mereka tolak saya jatuh. Mereka terajang habis kepala, binjuk habis belakang. Terajang kepala. Buat. Sini, leher saya belakang ni mereka sepak habis. Mata, waktu tu mata saya pun mereka sepak. Lepas tu ada seorang ni, saya suruh saya lari, saya sempat lari lah. Lepas tu saya duduk dekat, ada dekat dengan pekat dengan bank. Tiba-tiba dia datang dari belakang, tangkap saya. Lepas tu baju pun saya tak ada. Tangkap saya di belakang, pukul-pukul saya, pukul, tumbuk, terajang. Dia suruh kutip sampah. Macam-macam lagi lah. Lepas tu, waktu nak berjalan pergi ke truck tu, sorang-sorang pukul. Waktu tu lagi dengan saya ni mentara. Masa dalam sampai kat truck tu, sorang-sorang pukul tanjat apa semua. Masuk dalam truck dah okey. Sampai kami dibuat kat pelabuhan. Diberi rawatan medik untuk ni. Ingat. Lepas tu, dalam pukul 5 saya dibebaskan. Ni bekas kena pijak dengan buk polis ni. Pada pukul 7 malam, saya dengan beberapa kumpulan ni daripada Mesir telah dikejar oleh sekumpulan polis yang pada asalnya diorang cakap kita boleh bersurai. So dekat situ tanpa tiba-tibanya kami lihat kat situ pihak polis cuba sedang memijak seorang perempuan daripada kumpulan Mesir lah. So kat sini saya terperanjat, tertakut, larilah. Lari ke lorong Masjid Jabek. Dan kat situ saya ditendang dan telah ditangkap oleh pihak polis. Okay, kat situ saya digari daripada belakang dan saya telah ditendang, dipijak dengan kepala. Dia dipijak di kepala, telah ditendang oleh pihak polis. Yang berapa dia saya tak pasti. And then setelah itu saya diseret menggunakan tali. Diseret menggunakan tali. And then lepas tu saya telah diarahkan untuk ke Black Maria untuk tahanan, untuk saya dibawakan ke pelabur. Dan setuju seperti itu. So itu saya semasa perjalanan ke Black Maria, saya telah dibukul oleh ratusan polis. Saya tak pasti berapa ramai lah, tapi memang ratusan polis. Panjang perjalanan daripada Masjid Jamek, lorong Masjid Jamek hingga ke dataran Merdeka. So selepas saya ditahan di dimasukkan ke dalam Black Maria, kami dihantar ke Pulau Pulau lah. Kami dapatkan statement dan juga kami lakukan gambar kat sana. So, dalam pukul 5 pagi kami diarahkan keluar. So saya digegaskan ke hospital untuk ambil medical check up dan kami buat laporan polis. Pihak Media PAS melancarkan e-paper merupakan satu program baru dalam Media PAS, asaskan kepada teknologi maklumat yang terkini yang wajib kita manfaatkan.